Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, bersama saya Azizi Zakaria. Okey, hari ini lagi sekali saya ingin kongsikan perkongsian Adobe Photoshop. Okey, kali ini saya nak menggunakan curve untuk mencerahkan gambar yang gelap. Okey. So, jom kita start tutorial kita. Okey. First saya akan cari, saya akan buka Adobe Photoshop. And then saya akan cari satu gambar. Okey, kat sini saya dah ada gambar. Okey, saya open with Adobe Photoshop. Okey. Okey, lambat sikit. Okay, yang mana nak follow saya punya tutorial, basic tutorial Adobe Photoshop, boleh follow saya punya YouTube channel Muhammad Azizi. Okay, ini yang perkongsian yang ketiga dari saya. InsyaAllah akan datang saya akan buat lagi lebih banyak perkongsian untuk tahun 2020. Okay, kita punya result dah ada, kita punya gambar dah ada, sorry. Ini gambar kita. So, apa yang saya akan buat dulu, saya akan Ctrl J. Okay, Ctrl J. And then saya akan masuk image adjustment dan saya akan pilih curve. Okay, ini dah keluar curve. Okay, so kita akan set, kita just tarik je sini. Alright, tarik je sini. Okay, hingga dia naik kecerahan tu. Okey, ataupun kita boleh set adjust kat sini. Apa eh? Ya, sini, sini. Sini pun boleh lagi. Okey. Kalau macam ni telah subjek dia tak terlalu cerah, tapi dia select harsh. Okey, sini eh. Nampak? So kita kena kurangkan sikit. Okey, kurangkan lagi. Kita kena kurangkan lagi. Okey. Okey, macam gini. Then kita adjust sikit lagi yang ini, gelapkan sikit ataupun cerahkan sikit. And then kita tarik sikit ini. Okay, dengan menggunakan curve ni juga kita boleh buat tone. So kita boleh cari buka RGB, channel RGB, and then kita select. Okay, ini dia akan select color merah. Okay, so kita cuba. Okay, nampak? Dia akan color dia macam tu. Then kita cerah sikit, gambar kita akan merah macam tu. Okay, so kita balance balik. Ini kita tarik just sikit, kita kerja kat sini je. Nampak? Kita nak merah-merah sikit, sikit je. Tak payah banyak. And then kita cuba yang lain pula. Green. Green, then kita tengok yang mana dia select. Okay, nampak? Nampak ya? Sini. Okay, so kita, saya sekali dah tunjuk je function dia. Okay, okay, macam ni. Okay, kalau boleh tak payah banyak sangat lah kalau nak adjust. Okay, kita try blue. Okay, tengok apa perubahan dia. Okay, nampak? Ini nampak vintage sikit gambar dia eh. Okay, try sikit. Okay, ha, nampak? Okay, boleh adjust. Okay, macam ni saya suka macam ni, saya rasa. Bagi pendapat saya, saya suka macam ni. Tapi saya nak neutralkan balik. Just neutralkan dia. Right, eh? Right. Okay. Kalau dah puas hati dengan hasil kita, just click OK. And then kita tengok hasil, hasil sebelum dan selepas. Okay, ini hasil sebelum dan selepas. Alright. Okay, dan saya lagi satu saya tekankan, kalau boleh make sure pastikan buat duplicate layer. Okay, duplicate layer ni penting untuk kita kekalkan gambar asal. Okay, and then kalau gambar ini tak jadi, kita boleh delete. And then kita select background, control je lagi, dia akan naik baru, dan kita adjust. Okay. Okay, itu sahaja perkongsian saya kali ini. Dan nantikan, okay, tutorial yang akan datang, yang saya akan buat, InsyaAllah. Ciao.